tuan-tuan dan puan-puan, kita telah mendarat di lapangan terbang antarabangsa KL. Bagi tujuan keselamatan, anda dikenaki berada di tempat duduk sehingga tanda isyarat pasangkan tali keledar dipadamkan dan pesawat ini berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang pimpinan di atas. Pastikan semua barangan kemudian anda telah diambil. Anda dibenarkan memasang telefon bimbit selepas tanda isyarat pasangkan tali keledar dipadamkan. Kapten Muhammad Ashik dan anak-anak kapal mengucapkan terima kasih kerana memilih Malaysia Airlines yang merupakan ahli One World. Semoga bertemu lagi dalam penerbangan yang akan datang.